akan macam tadi. Tadi kita dah ambil nombor di kebukaan 3. Ada 37 digit nombor sebenarnya sekarang ini. 35 digit nombor. Pertama, saya memang kurang matematik sikit. Anda ada orang tak madi, abang isteri memang kurang sikit. Tapi sekarang ni Adi nak offer sesuatu pada diorang. Di mana Adi sekarang nak offer kepada penonton-penonton. Kalau kata boleh sebut macam apakah, bukan jumlah tapi dia punya apa? Turutan itu. Dia punya jumlah dia lah. Berapa besar benda. Berapa besar trilion, billion, apa benda semua tu lah. Kepada siapa yang boleh, boleh sebut tak macam berapa bilion, trilion ke apa ke? Siapa boleh angkat tangan, tak boleh angkat kaki? Nampak kaya ramai yang tak boleh. Dipersilakan Adi. 6,293 nonillion 83 octillion 177 Septillion 756 Octillion 746 Sextillion 346 Quintillion 888 Quadrillion 666 Trillion 21 Billion 990 Million 494 Thousand and 12. Yeah. Jadi sekarang ni boleh tak kita nak test Adi tengok memorize ke tak nombor ni? Boleh. Adi dah ready nak bagi tu nombor-nombor yang ada 34 digit dekat papan hitam sekarang ni? InsyaAllah. Okey, sekarang kita buka untuk Adi. Abang Isi cek belakang, Adi duduk depan, Abang Isi cek. Okey Adi, bila-bila saja? 9269 00 ====6 999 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
Boleh. InsyaAllah. Reverse. Semua set dari belakang. Okey. Bila-bila masa Adi bersedia jadi, Abang Isi tukar right ni sekarang ni. Dua set. Dua satu kosong. 4 9 5 0 9 9 1 2 0 6 6 6 8 8 6 4 3 6 5. Salah. 3 9 2 3. We'll be right back.